Who's looking for? Mau nyari ikan kepiting di laut. Pen. Hah? Saya bilang, Pak. Tadi. Sama. Sorry, saya. Ah, ada segir. Cuk, kena aku. Ada segir. Jangan sultan. Alfie, ini sultan. Ayo, yo, amsak tak ada. Entah amsak. Ya. Entah hop. Iya. Ini kepiting. Mana tahu? Asyik. Hah? Ia Hasan. Wah, depan ruhua. Wah. Hina. Ada. Segir. Iwa. Ada. Pen. Muskil ada. Kepiting. Aduh. Cilu. Kamu. Ini kepiting ini. Pancakes. Ini hamas. Sup. Ada garura. Amsak. Entah hop. Ada. Awas. Ini kepiting kecil. Lah, mai darat lah. Segera. Ada sah? Ada akil kois, ah? Mari Sinta. Arimi. Hah? Arimi. Mau gak? Arimi, ada asu. Kois ada. Ada fikabir kaman. Alah, seru. Seru. Ya laru. Hah? Ayo. Ada pikabir wahid. Pikabir lono Ahmad. Ahmar? Iya. Ndak bes pisah mak segir sup. Pikadi. Oi. Oi. هنا قاعدين ندور سلطعون. حصلنا دوبنا واحد دحين قاعدين ندور الثاني. ايوه سلطعون حصلنا. دوبنا رميناه قبل شوي.
halas Irmi halas ana pe amsak wahid دوما نمسكنا واحد يا عثمان رمانا في البحر والله خلاص يعني المفتاح لا لا بعد عشر دقائق فانو هيا فانو فانو قليل أقرأت هلا استهات كله؟ ايوه لا أفضل